Ustaz, kalau kita selawat sekali ke Nabi, Allah Ta'ala ampun dosa, ampun 10 dosa kita. Gitu soalan dia. Hamba tiap-tiap kali lepas buat maksiat, jadi hamba malu nak selawat. Seolah-olah hamba ni mempergunakan Nabi, mohon nasihat sikit ke hamba Ustaz. Gini, masalah kita selawat ke Nabi tu, hai turun rahmat kasih saya dia 10 kali. Nah, masalah kita buat dosa ni kena istighfar, minta maaf dengan Tuhan. Kena minta maaf dengan Tuhan. Maka jangan malu untuk berselawat kepada Nabi. Kerana apa? Kerana kita ni pendosa, buat dosa. Kerana setan akan ajak kepada kita kekal ke dosa, berhenti daripada selawat. Tu perancangnya setan. Kekal ke dosa tu sebab kita payah jenis nak tinggal dosa. Tapi selawat tak sah. Buatlah alasan atas dasar malu kepada Nabi Muhammad kau gapo, tetapi setan akan suruh kekal ke dosa, tinggal ibadat. Maka cara nak lawan setan pada masa tu, kekal ke berselawat sehingga kita malu nak buat dosa. Malah dah ambo duk selawat pa ceroh, duk gapo dia duduk istighfar pa ceroh sehingga ke puah dah kita malu nak buat dosa. Ulama kata jangan malu untuk beristighfar, tetapi malulah untuk buat maksiat. Istighfar tak perlu dimalu kerana benda tu ibadat. Buatlah. Jangan terpengaruh dengan hasutan syaitan. Tak siwi kita buat ibadat, suruh kekalkan maksiat.